Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata banyak kejayaan dilakukan ketika beliau menerajui Kerajaan Pakatan Harapan selama 22 bulan walaupun disifatkan sebaliknya oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menjawab kritikan Anwar terhadap pentadbirannya, Dr. Mahathir berkata ada beberapa perkara yang tidak dapat dilakukan ketika itu kerana kekangan tertentu. Takkan dia nak puji saya? Dia yang rosakkan negara. Sebenarnya kita capai banyak kejayaan dalam 22 bulan itu, tapi ada perkara dalam manifesto yang tidak boleh dilaksanakan kerana bercanggah dengan perlembagaan. Kita perlukan 2/3 baru boleh melaksanakannya. Tapi kita tiada 2/3 itu dan Anwar tidak menolong sama sekali. Dia hanya fikir mahu jadi Perdana Menteri saja. Konon dia banyak penyokong. Tapi mana dia penyokong itu bila kita tak cukup orang? Katanya pada sidang media selepas melancarkan Parti Pejuang Tanah Air Sabah. Anwar yang juga pengurusi PH dilaporkan menyalahkan Dr. Mahathir di atas kegagalan kerajaan PH ketika diketuai oleh bekas Perdana Menteri itu. Anwar berkata Dr. Mahathir tidak berupaya membawa perubahan selepas PH memenangi PRU14, menyebabkan rakyat tidak puas hati. Sementara itu memetik Free Malaysia Today, Anwar Ibrahim berang dengan Dr. Mahathir Mohamad kerana menyatakan beliau tidak akan menyokong Pakatan Harapan atas dakwaan gabungan itu membentuk pakatan dengan UMNO. Pengurusi PH itu berkata, dakwaan tidak benar mengenai kerjasama dengan UMNO dibuat orang dalam Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Justru beliau menuntut pihak terbabit menunjukkan bukti rundingan itu pernah diadakan. Mahathir hari ini kata saya bukan tak mahu sokong PH, tapi mereka bekerja sama dengan Zahid. Beliau yang memintanya. Katanya dalam ceramah di Seberang Jaya malam tadi, saya dah bersabar dengan Dr. M. Sebaik saja saya jadi PM pada 20 hari bulan. Orang pertama yang akan demam ialah Dr. M. Tapi sudah tentu saya akan mendoakan kesihatan beliau. Perang mulut antara dua pemimpin itu timbul susulan spekulasi berhubung rundingan sulit antara Anwar Ibrahim dan Presiden UMNO, Ahmad Zahid Hamidi, untuk membentuk kerajaan selepas PRU15. Tetapi Anwar menafikan dakwaan itu. Anwar mengulangi beliau tidak akan sesekali menyokong orang yang terbabit dalam rasuah, walaupun beliau akan hilang peluang menjadi Perdana Menteri.